Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada apa lah singgi forma? Ada mia. Di sana pram ada Amerika dis. Amerika dis guy. Kiswe. Tamam? Forma, Rasim. Kampus. Kampus. Ini forma. Ini rumah nih. Mau Dubai ente? Dubai? Ente latar ruh Dubai leh susu ni ni ente. Mungkin ada white tarik ana ruh Dubai. Ini ke Alium tu? Ana pun Amis. Amis? Alium? This guy Arbab. Ada sih. Aiwa. Ada Mia Deram. Mia dirham ada. Apa? Sebi discount? Itu pun dirham. Arba tamanin. Discount. Aywa. Kamsal bas. Kamsal bas. Ada wahat kan kamu berus malu? Bibi. Arba tamanin. Maaf ya tamanin. Kam. Ada. Kamsal. Sama-sama filter. Sama-sama filter, bas. Arba tamanin, sama-sama filter. Oke. Okay. Ben. Baden, haram. Mis napar Miami-nya good, good, healthy, going. Mina par. Bol. Not good, ha? Muskila? Anta easy. Baden. Kena dulu wahat kisah. Allah baik.